Assalamualaikum. Okay. Sekarang nak repair kipas. Kipas. Kata owner tak berfungsi lah. Kamu tak idea apa. Ya. Dah habuk. Okay. So nak kena tanggalkan semua dulu. Okay, aku dah buka. Aku dah tukar kapasitor. Okay, kapasitor dia 1.5 micron. So bila kita check pakai multimeter, memang tak ada akong, kapasitor dia kong. Okay, patutnya dapat 1.5 ataupun almost lebih kurang, tapi ni dah 364 nanofarad. So aku dah tukar pakai 2 microfarad. So dekat aku tak ada 1.5, tapi most similar, I think 2.0 should be enough lah. Okay. Okay, saat kita nak test. Okay, kita nak pasang ni, kita nak test tengok. So aku just potong dan aku buat connection kat sini. Aku solder balik. Okay, let's go. Test first. Okay. Boleh boleh. So kita nak pasang balik semua. Okey, siap pasang. Kita test lagi sekali.
Okey, sekian, terima kasih.